Maaf lah ya. Dia dah ikut dah. Okey. Dah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. InsyaAllah hari ini kita sambunglah setelah berapa lama kita tak apa, kita tertangguh kan. Jadi hari ini nak start balik pun tak berapa nak jumpa tempat. Tak apalah, kita kalau ikut apa yang ini tanda tu kita pakai yang tu lah. Ialah tu kan. Ke surat 84 dan kepada 284 kepada 285 lah. Masih dalam ayat 76 hingga 83. Jadi kita ulang balik sikit lah tentang surah Al-Mu'minun ni. Surah Al-Mu'minun ni dia membincangkan tentang banyak perkara lah. Ya. Pertama hari itu tentang sifat-sifat orang beriman. Kemudian tentang perihal kejadian manusia. Yang ketiga, nikmat-nikmat yang telah Allah kurniakan kepada manusia dan kisah-kisah Nabi, Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang telah lalu dan kaum masing-masing. Ada sedikit kisah para Nabi kan. Yang keempat, kemudian diterangkan bahawa harta kekayaan, anak pinak yang ramai, pangkat kebesaran dan pengaruh kekuasaan yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala kepada orang-orang yang ingkar, tidak bermakna bahawa dengan itu Allah telah memberikan mereka kebaikan. Kita dah lalui ini. Bahkan pemberian yang demikian merupakan ujian. Adakah mereka menghargainya dengan bertaubat dan bersyukur, atau mereka makin bertambah dosa dan tenggelam dalam kesesatan yang mereka pilih itu. Yang kelima, Allah menegaskan bahawa orang-orang yang beriman, yang taat mengerjakan suruhannya dan menjauhi larangannya, mereka lah yang segera mengerjakan kebaikan dan berada di barisan hadapan dalam mencapai kejayaan. Yang keenam, ditegaskan juga bahawa dalam Islam tidak ada perintah-perintah Allah yang menyusahkan atau memberatkan. Orang yang sihat dan orang yang uzur masing-masing dapat mengerjakannya sekadar kemampuan dan kesanggupan. Kita dah lalui juga secara ringkas. Dan setelah mengemukakan dalil yang membuktikan keesaan Allah Ta'ala dan kekuasaannya, yang baru lepas dan mendedahkan kesesatan kaum kafir musyrik, semoga mereka insaf, lalu memberi petunjuk supaya Nabi Muhammad, Allah SWT memberikan petunjuk supaya Nabi Muhammad SAW menolak kejahatan golongan kafir yang menentangnya dengan cara yang sebaik-baiknya. Bukan sahaja dengan bersabar dan memaafkan mereka, bahkan juga dengan berbuat baik kepada mereka. Kerana Allah Ta'ala jualah yang akan membalas kejahatan mereka dengan seadilnya. Kita akan lalui. Dan yang terakhir, surah Al-Mu'minun ini diakhiri dengan memerintahkan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dan umatnya supaya sentiasa memohon keampunan Allah Azza wa Jalla dan rahmatnya. Semoga mereka selamat sentosa di dunia dan di akhirat. Itu ringkasnya tentang surah Al-Mu'minun. Kita ulang balik sikit lah. Ya. Ada yang kita dah lalui dan ada lagi yang belum, sedikit lagi lah insyaAllah. Ya. Jadi saya nak sebut sini lah. Nak menghabiskan ni pun bukan mudah lah, surah panjang kan. Cuma diharapkan apa yang kita buat ni, kita baca, kita tadabbur ni memberi kita motivasi untuk terus baca Quran sambil tadabbur. Tadabbur tak mudah, tak susah. Kan, tak susah. Kita boleh baca terjemahannya, kita boleh ambil kefahaman. Kalau kata tak faham, boleh bertanya lah. Boleh bertanya kepada mereka yang faham. Boleh juga tanya kalau dah balik baca kat rumah tu, boleh nak tanya ustazah kat sini pun boleh. Jadi nak menghabiskan wallahu alam lah, ya, nak habiskan satu surah pun makan masa. Saya tak tahulah sempat dekat mana sepanjang nanti ustazah kalau diberikan rezeki nak meneruskannya ni, sampai setakat mana sempatnya wallahu alam lah. Tapi masing-masing kita ambil motivasi untuk terus tadabbur Al-Quran, ya.
InsyaAllah ini kita sambung 285. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatnya di atas tu disebut merenungi nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dan kekuasaannya yang agung. Pada ayat selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan nikmat-nikmat yang Dia anugerahkan kepada hamba-hambanya. Di antara nikmat tersebut adalah bahawa Allah Taala telah menciptakan bagi mereka pendengaran, penglihatan dan hati nurani berupa akal dan pemahaman. Roh tu ada akal dan kepahaman tu dia datang daripada hati. Roh, hati nurani itu roh lah. Kalau penglihatan, pendengaran tu dia ada fizikalnya dan ada dia punya rohnya juga. Dengan akal tersebut mereka mampu menemukan berbagai pengetahuan dan mampu mengambil pelajaran tentang tanda-tanda yang menunjukkan keesaannya yang berada di sebalik alam semesta dan bahawasanya dialah zat yang maha berbuat apa pun terhadap apa yang dikehendakinya. Selanjutnya Allah berfirman, qalilan ma tashkurun. Qalilan ma tashkurun dalam ayat sebelum ni. Ya. Qalilan ma tashkurun tu ayat 78. Ada ayat itu. Amat sedikitlah kamu bersyukur kepada Allah yang telah memberikan nikmat berlimpah kepada kamu. Amat sedikitlah kamu bersyukur. Maksudnya qalilan ma tashkurun. Maknanya bersyukur tentang apa? Tentang nikmat yang telah Allah berikan. Hal ini sebagaimana firman-Nya, "Wa ma aktsarun nasi walau harasta bimu'minin" dalam surah Yusuf ayat 103. Dan sebagian besar manusia tidak akan beriman walaupun kamu sangat menginginkannya. Itu maknanya kebanyakan manusia tidak mau beriman. Jadi kita patut bersyukur iman itu Allah SWT anugerahkan kepada kita. Ya? Allah memberikan nikmat kepada siapa sahaja yang dikehendaki. Ya? Jadi dapat hidayah jadi orang beriman itu adalah satu nikmat yang sangat besar. Kita bersyukur pada Allah SWT. Datuk nenek moyang kita dulu dah beriman. Akhirnya kita lahir sebagai Muslim. Kan? Ada orang yang Allah SWT tak pilih daripada awal untuk jadi Muslim, tapi akhirnya Allah SWT beri nikmat juga untuk melafazkan syahadat, menjadi seorang Muslim mukmin. Itu pun satu nikmat Allah. Jadi tak dapat iman ini salah satu kerugian. Ya, Allah beri kepada kita, kita patut bersyukur, patut hargai. Ya. Kita tak minta tapi Allah bagi. Mungkin mak datuk nenek moyang kita dulu berdoa semoga keturunan dia menjadi keturunan yang beriman. Ya. Jadi kita kena doalah supaya keimanan ini, walaupun kita selalu kita sebut dan kita faham iman tidak dapat diwarisi, kita kena sentiasa berdoa supaya Allah SWT menjadikan zuriat keturunan kita semuanya orang-orang yang beriman, kan? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu kita minta, kan? Dan Allah sebut sebagian besar manusia tidak akan beriman walaupun kamu sangat menginginkannya. Ramai orang tidak beriman. Ramai orang yang hidup selamat di dunia tetapi mereka tidak jadi orang yang beriman di sisi Allah. Allah bagi nikmat hidup senang lenang tapi mereka tidak beriman pada Allah SWT. Ya. Selanjutnya Allah menerangkan tentang kekuasaannya yang agung dan kekuasaannya yang perkasa dalam memperbanyakkan manusia di seluruh penjuru bumi dengan aneka bangsa, negara, bahasa dan karakter yang berbeza. Kemudian ketika hari kiamat tiba, seluruh umat manusia baik yang hidup pada generasi pertama atau pada generasi terakhir akan dikumpulkan untuk mempertanggungjawabkan amal perbuatannya di hari yang telah ditentukan. Tidak seorang pun yang tersisa, baik yang kecil ataupun besar, lelaki ataupun perempuan, orang mulia ataupun yang hina, semuanya niscaya akan dikembalikan dalam bentuk semula. Yang mati semua hidup balik. Tentang hidup balik ni lah, orang yang tak beriman tu antara sebab mereka tidak beriman ni tak percaya tentang hidup balik ni. Akhirnya hakikat ini akan mereka akui juga tentang kebenarannya. Oleh kerananya dia berfirman, Allah berfirman, wa huwallazi yuhyi wa yumiit, dan dialah yang menghidupkan dan mematikan. Maksudnya menghidupkan makhluk yang telah hancur dan mematikan manusia-manusia yang hidup. Walahu ikhtilaful laili wan nahar, dan dialah juga yang mengatur pergantian malam dan siang. Dan ini pertukaran siang dan malam berdasarkan perintahnya.
Masing-masing keduanya mengikuti yang lain dengan cepat tanpa terputus, secara teratur dan bergantian. Sistem solar tu kan, sistem solar dia cantik je perjalanannya. Ada terganggu sikit, mulalah berlaku berbagai-bagai bencana kepada kita. Ya. Keduanya tidak pernah berhenti dan tidak pernah berselisih soal waktu tugasnya dengan yang lain. Jadi Allah SWT ada sebut apa yang ada depan mata kita, Allah cerita lagi dalam Al-Quran supaya lihat, supaya yakin, supaya percaya ada penciptanya, supaya tunduk kepada dia sebagai pencipta. Dia yang buat, dia suruh kita tengok, dia yang suruh kita percaya kepadanya. Siapa yang mampu buat macam tu? Siapa yang boleh buat macam tu? Siapa yang layak boleh buat macam tu? Hanya Allah SWT sahaja. Dia sahaja sebagai Khalik, pencipta yang mampu menyempurnakan kejadian alam ini untuk manusia, dan dia suruh kita lihat, suruh kita yakin kepadanya dan suruh tunduk kepadanya. Manusia tak boleh, kan? Makhluk tak boleh. Kita sebab lemah. Kita buat, kita suruh orang kata cantik pun orang tak semestinya kata cantik, kan? Kita suruh anak buat baik pun, walaupun benda tu memang baik, kita tak mampu nak memaksa dia taat. Kan? Maknanya kita tidak ada kuasa. Tapi Allah SWT Maha berkuasa. Ya? Dia mampu, dia berhak menyuruh dan dia berhak memberikan balasan kepada orang yang bila disuruh taat, tidak mahu taat. Dan dia juga Maha berkuasa untuk memberikan balasan, apa saja bentuk balasan kepada orang yang mengikutinya. Itu Allah Ta'ala. Ya. Dalam konsep dia sebagai Rabb, dia Maha berkuasa. Dia sebagai ilah, kita kena tunduk pada dia, kita yakin kekuasaannya, jadi hanya pada dia kita sembah. Ya, sembah tu dalam konteks yang maksud sembah yang sebenarnya, tunduk, sujud, patuh kepadanya dalam setiap aspek kehidupan kita. Bukan hanya dalam solat. Ya. Bukan tunduk, sujud dalam solat itu saja. Kita taat itu bermakna kita tunduk sembah Allah. Sebagaimana firman-Nya, "Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal laylu sabiqun nahar. Kullun fi falakin yasbahun." Tidaklah mungkin bagi matahari mendapatkan bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Dan masing-masing beredar pada garis edar. Dalam surah Yasin ayat 40. Allah sebut dia yang atur semua tu. Kejadian siang malam semuanya berlangsung dengan tertib, dengan teratur, tidak berlanggar antara satu sama lain, tidak tukar hari ni tiba-tiba panjang pula siangnya menjadi 18 jam, pendek pula malamnya. Kejadian tu tetap tidak berubah. Sehari 24 jam, setahun 365 hari macam tu. Ya. Kalau ada masalah, itu maknanya ada sesuatu yang berlaku dengan izin Allah, ada sebab-sebab tertentu. Selanjutnya Allah SWT berfirman, "Afala ta'qilun?" Tidakkah kamu mengerti? Maksudnya, bukankah kalian memiliki akal yang dapat menunjukkan kalian kepada Allah yang Maha Perkasa dan Maha Mengetahui? Allah lah yang menundukkan segala sesuatu. Dia Maha Agung dan Maha menaklukkan atas segala sesuatu. Allah suruh kita lihat, suruh fikir. Afala ta'qilun? Afala tatadabbarun? Afala ta'qilun ni banyak sangat disebut. Ya? Allah suruh kita fikir, suruh tadabbur, suruh ambil iktibar daripada kejadian penciptaannya. Ya? Kita lihat orang buat lukisan cantik, kita kata, kita puji, kita kagum. Kita lihat rumah cantik, kita puji. Kita lihat pakaian cantik, kita rasa kagum, teringin, macam semua itulah. Itu maknanya dengan akal, dengan perasaan kita lah. Lahir perkataan-perkataan kita, perbuatan-perbuatan kita. Jadi Allah SWT banyak kali sentiasa sebut tentang matahari, langit, bintang, siang malam, kejadian hujan, kejadian lautan, kejadian kapal di lautan, ikan di lautan, kejadian burung, unta, semua Allah SWT kita tengok sebab Allah tahu kalau tak sebut, kita tak fikir. Allah SWT kita tengok, fikir. Fikir tentang apa? Tentang kejadian tersebut dan akhirnya kita mencari pencipta. Kan kita selalu tengok hasil karya orang.
jahitan ke, gubahan bunga ke, makanan ke, kita tanya siapa buat. Kan? Siapa buat, pandainya orang ni. Bakatnya dia, kreatifnya dia. Kan? Akhirnya kita rasa kagum. Kagum macam manalah dia boleh buat macam ni. Macam manalah orang masak sedap, kita tak masak sedap, kita masak tak sedap. Macam manalah kita pegang bunga letak nak buat hiasan. Macam-macam cara kita buat tak jadi. Kan? Orang yang ada bakat tu letak je, cantik je. Kita letak je. Sentuh sikit je jadi cantik. Kita kagum kan? Kita kagum. Begitulah Allah suruh kita tengok langit, bumi, siang, malam supaya kita nampak tentang kekuasaannya. Hebatnya kejadian ini. Ya? Hebatnya kejadian Allah. Bila dah rasa hebat, kita rasa kagum. Bila rasa kagum, buat apa? Allah dah tunjuk. Allah sebut macam-macam cara yang perlu kita lakukan sebagai tanda kita kagum kepada Allah SWT. Kita kagum tentang kekuasaan Allah. Kita disuruh bertasbih. Ya? Ucap tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Dan kita disuruh, bila kita dah kagum, kita kenal Allah tu siapa, kita kena taat pada perintahnya. Kita kena tahu bila kita tengok Allah adalah pencipta, kita nak kenal lah pula Allah tu pencipta, dia macam mana sifat dia. Kita belajar tentang Asmaul Husna, kita belajar Al-Quran tentang ayat-ayat yang Allah ceritakan tentang dirinya. Bila kita kenal Allah, kita akan taat padanya. Kita takut tentang azab-azabnya. Kita inginkan balasan baik yang telah dijanjikan. Itu tanda kenal Allah. Kita beriman pada Allah SWT, beriman dengan rukun iman tu, maknanya kita iman bukan hanya percaya, tapi kita juga yakin dan kita akhirnya taat kepada segala perintahnya. Nak tahu perintahnya itu apa? Al-Quran dan Sunnah Rasulullah, itulah sumber rujukan kita. Okey. Kemudian tajuk besar di bawah tu, anggapan orang-orang musyrik bahawa bangkit setelah kematian adalah sesuatu yang mustahil. Ini orang-orang yang musyrik ni, antara sebab mereka mensyirikkan Allah, mereka engkar pada Allah dan mereka mensyirikkan Allah adalah kerana tak boleh terima hakikat kematian itu. Dan tak boleh terima hakikat kematian setelah kematian ada hidup semula. Dia nampak mati tapi hidup semula tu tak nampak. Jadi orang yang beriman walaupun tak nampak, kita nampak dengan mata hati. Apa yang Allah sebut boleh tu akan berlaku lah. Okay. Selanjutnya Allah menjelaskan tentang orang-orang yang mengingkari hari kebangkitan, yang mengikuti jejak-jejak para pendusta yang hidup sebelum mereka. Allah berfirman, bal qalu misla ma qala al-awwalun. Qalu a idza mitna kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'usun. Ini dalam surah apa? Ya, kita selalu baca. Sebenarnya mereka mengucapkan perkataan yang serupa. Di sinilah kan ayatnya, di sinilah. Ayat ni lah. Ayat 82. Sebenarnya mereka mengucapkan perkataan yang serupa dengan perkataan yang diucapkan oleh orang-orang dahulu kala. Itu maksud ayat. Mereka berkata, qalu, apakah betul apabila kami telah mati dan kami telah menjadi tanah dan tulang belulang, apakah sesungguhnya kami benar-benar akan dibangkitkan? Mereka ragu, betul ke boleh bangkit semula? Hidup semula? Macam mana dah hancur semuanya? Ya? Dah hancur semuanya, tulang pun hancur. Ya? Tulang walaupun tak hancur, dikira hancur jugalah. Semuanya hancur, macam mana? Dia tak dapat nak bayangkan. Jadi bila mereka tak nampak, tak boleh terima tu, dia tak percaya. Ustazah, Ya. tulang selubi je yang tak hancur kan? Tulang sulbi. Yang bahagian mana? Dia kata tulang tu je yang tak hancur, yang lain semua hancur. Tulang sulbi. Hakikat fizikalnya hancur lah kan? Tapi itu saja yang ada. Sebab roh tak hancur, roh tak mati. Tapi tulang sulbi tu tak, ya, apa? Allahu alam lah. Bagaimana dia tak hancur tu kan? Tapi maknanya itu gambaran kedudukan roh lah.
Ya, ya. agaknya kan. Tapi ayat Quran tak sebutlah pula. Cuma Saya roh daripada- tak hancur. Kalau kita cari memang kita tak jumpa lah kat mana, yang mana satu tulang sulbi kan. Maknanya roh mewakili roh lah tu. Sebab roh dia tak mati. Betul. Cuma kita tak nampak yang mana satu roh tu. Lah. Roh dia tak mati. Kalau roh orang beriman, dalam satu hadis yang panjang Rasulullah gambarkan, roh orang yang beriman tu dia angkat naik ke langit. Roh orang yang berdosa pada Allah diseksa. Dipukul tu di bawah lah. Ada yang pukul sampai ke lapisan bumi yang bawah sekali. Malaikat pukul, seksa. Selepas kita balik daripada kita tinggalkan jenazah, dia berhadapan dengan urusan tu lah. Urusan amal ibadatnya tu dihisap kan, dihisap. Adalah seksaan semua tu. Jadi roh orang beriman diangkat ke tempat yang mulia. Roh orang yang kafir, yang orang berdosa kepada Allah SWT tu terseksa lah. Gambaran seksaan tu macam-macam hadis gambarkan. Kita tak dengar. Tapi kalau kita tengok selalu para ulama sebut binatang-binatang tu kadang dia berbunyi. Berbunyi ayam, tiba-tiba kokok. Tiba-tiba macam semuanya macam tercengang kan. Bunyi tercengang. Binatang, anjing, binatang lah. Dia dengar suara-suara di alam gaib tu lah. Dia nampak mungkin peristiwa-peristiwa di alam gaib, dia tak cerita kepada kita kan. Jadi mereka menganggap mustahil terjadinya hari kebangkitan. Jadi ini antara sebab orang yang kafir itu tidak mahu beriman. Mereka menolak Allah sebagai Tuhan yang tak boleh dilihat. Mereka tak nampak. Mereka tak percaya kepada Rasul. Mengatakan Rasul tu ahli sihir, orang gila dan sebagainya. Dan satu lagi yang mereka tak percaya tentang kebangkitan semula itulah. Ini tiga perkara selalu yang menjadikan manusia kafir pada Allah SWT, kufur pada Allah SWT. Mereka menjadi orang yang kafir. Laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin. Maksud dia, sungguh yang demikian itu sudah dijanjikan kepada kami dan kepada nenek moyang kami dahulu. Ini tidak lain hanyalah dongeng orang-orang dahulu kala. Maksud mereka, hari kebangkitan itu mustahil. Khabar tentang hari kebangkitan menurut mereka hanya dibawa oleh orang yang menemukannya di dalam buku orang-orang terdahulu saja. Dan dari perselisihan mereka. Ini kolot fahaman kolot ni dia kata. Masih dibawa-bawa lagi. Orang dulu macam ni lah. Dia kata, macam itulah alasannya kan. Orang dulu yang tak belajar, yang jahil, beginilah pandangan mereka. Percaya tentang hidup semula lah pula. Dia kata orang moden ni, yang berfikiran kehadapan ni, tak fikir semua benda-benda tu. Kita hanya orang yang kolot je percaya benda-benda gaib ni. Orang manusia ni kadang terlalu bijak, dia jadi macam terlalu jahil lah. Dia rasa dia bijak. Tapi sebenarnya dia tak bijak lah. Sebab bila tak nampak, tak percaya. Tak semestinya benda tu dapat kita lihat baru nak percaya kan. Jadi dia anggap ini hanya asatirul awwali. Dongeng orang dahulu kala. Benda-benda dongeng orang dahulu kala ni bukan orang-orang yang tak sekolah aja yang percaya dongeng, yang sebut tentang dongeng orang dahulu kala ni. Orang yang sekolah tinggi, yang belajar pandai, yang selalu sebut bahawa benda-benda yang benar ni, yang Allah sebut ini, mereka kata kolot. Mereka kata karut. Manusia sampai tahap terlalu bijak, akhirnya akal dia jadi macam tu. Yang lebih sedihnya, mereka tak sedar bahawa mereka tak tahu. Mereka anggap orang lain yang tak tahu, orang lain tak pandai. Maksud mereka hari kebangkitan itu mustahil. Itulah. Penentangan dan pendustaan yang mereka
tunjukkan tentang hari kebangkitan itu sebagaimana firman Allah tentang mereka. Allah sebut tentang mereka ini. Aiza kunna azaman nakhirah qalu tilka idzan karratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idza hum bisahirah. Surah An-Nazi'at ayat 11 hingga 14. Apakah akan dibangkitkan juga apabila kami telah menjadi tulang belulang yang hancur lumat? Mereka berkata, kalau demikian itu adalah satu pengembalian yang merugikan, sungguhnya pengembalian itu hanyalah dengan satu kali tiupan saja. Allah sebut, sungguhnya pengembalian itu hanyalah dengan satu kali tiupan saja. Maka dengan serta mereka hidup kembali di permukaan bumi. Hakikat ini mereka akan lihat. Ya. Masa di dunia mereka kata, tulang yang dah hancur lumat tu boleh cantun semula. Ya? Sia-sia dia kata. Kalau demikian itu adalah satu pengembalian yang merugikan. Qalu tilka idza karratun khasirah. Maknanya mereka kata sia-sia je benda tu semua. Dia tak percaya. Buat apa percaya? Macam itulah. Kadang-kadang kita tak sangka kita jumpa orang. Dia akan cakap macam tu. Ya? Apalah percaya benda-benda gaib ni. Ya? Hidup balik buat apa? Dah hancur, susah pula nak kan? Itu dia mempermainkan kalimah Allah. Ya? Bercakap macam memang seolah tak kenal Allah, memang tak kenal Allah lah orang cakap macam tu kan. Jadi memanglah ada orang yang menganggap perkara ni semua kolot, perkara tak ada maknanya. Jadi Allah SWT akan buktikan bahawa semua itu akan boleh berlaku dalam sekelip mata. Sekali tiupan sahaja dengan semata, ya, mereka itu sendiri, mereka pun akan dihidupkan kembali di permukaan bumi. Fa innama hiya zajratun wahidah fa idza hum bisahirah. Okay. Allah berulang-ulang kali sebut, tapi masih ada orang yang tak percaya. Itu maknanya tak boleh kata Allah tidak adil. Allah SWT dengan sifat maha pengasih, maha penyayang, tahu manusia ni tak tahu, manusia ni lemah, sentiasa Allah berikan peringatan. Walaupun diterima dengan ejekan, dengan kata-kata penghinaan kepada para rasul yang menyampaikan. Sebenarnya penghinaan kepada Allah SWT. Sama sekali manusia tidak layak untuk menghina Allah. Menghina rasulnya, apalagi menghina Allah SWT. Jadi sampai masanya mereka akan melihat realiti, ya, melihat perkara yang sebenarnya. Ya. Allah dah sebut juga tentang ini pun, ya, tapi mereka tak baca Quran, nak buat macam mana? Ya. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Dan apakah manusia tidak memperhatikan bahawa kami menciptakannya dari setitik air mani, maka tiba-tiba ia menjadi penentang yang nyata, dan dia membuat perumpamaan bagi kami dan dia lupa kepada kejadiannya. Manusia ni lupa. Dia berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang belulang yang telah hancur luluh? Katakanlah, ia akan dihidupkan oleh Rabb yang menciptakannya kali yang pertama. Dan dia maha mengetahui tentang segala makhluk. Surah Yasin ayat 77 hingga 79. Jadi kita baca Yasin, kena tengoklah maksudnya. Ya? Mungkin ada orang yang percaya baca Yasin, tapi ada juga perkara-perkara aib yang dia tak percaya. Itu makna satu masalah lah. Ya? Sebab tu kita baca Quran, kita kena faham. Faham tak ada masalah sebab ayat-ayat Quran dah ada terjemahan. Ya? Kalau bukan dalam hal ni pun, mungkin dalam perkara-perkara aib yang lain, ada orang yang tak faham. Menyebabkan bila tak nampak tu dia tak boleh terima. Ya? Tak boleh terima tentang kebenaran Al-Quran, tak boleh terima tentang bahawa tidak boleh menerima bahawa peraturan hidup yang Allah tetapkan itu adalah yang terbaik. Itu maknanya tak terima lah tu. Beriman kepada Allah tapi tak nak ikut tunduk, tak nak tunduk pada Allah SWT.
Ini maknanya masalah keimanan tu. Masalah tauhid kepada Allah itu yang ada masalah. Mengaku beriman kepada Allah SWT tetapi masih menganggap Allah lemah. Masih anggap Allah tak pandai. Masih anggap Allah tak tahu semua perkara. Allah mungkin tak tahu persoalan-persoalan yang mendatang. Mungkin menganggap Allah tak faham tentang persoalan semasa. Macam tu. Seolah-olah begitulah. Bila tak percaya kepada ketetapan Allah. Dan kita sambung pada surah Al-Mu'minun ayat 84 hingga 90. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul 'arsyil 'azim. Sayaquluna lillah. قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. Maksudnya, katakanlah kepunyaan siapakah bumi ini dan semua yang ada padanya jika kamu mengetahui. Allah kata kepada Rasulullah SAW supaya berkata begini. Mereka akan menjawab kepunyaan Allah. Katakanlah, kata Allah kata kepada Rasulullah. Maka apakah kamu tidak berfikir? Katakan itu. Katakanlah, siapakah yang memiliki langit yang 7 dan yang memiliki arasy yang besar? Mereka akan menjawab kepunyaan Allah. Katakanlah, maka apakah kamu tidak bertakwa? Iaitu takut pada Allah. Katakanlah, siapakah yang di tangannya berada kekuasaan dan segala sesuatu sedang dia melindungi. Tetapi tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya jika kamu mengetahui. Mereka akan menjawab, kepunyaan Allah. Katakanlah, kalau demikian, maka dari jalan manakah kamu ditipu? Sebenarnya kami telah membawa kebenaran kepada mereka. Dan sesungguhnya mereka benar-benar orang-orang yang berdusta. Maksud ayat ni. Ya. Allah SWT menampillah orang musyrik. Ya. Orang-orang musyrik dan tajuk bawah ni. Orang-orang musyrik mengakui kebenaran tauhid rububiyah. Dan dengan pengakuan ini seharusnya mereka mengakui kebenaran tauhid uluhiyah. Ya. Banyak kali dah saya sebutkan tentang tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah. Tapi sampai bila-bila pun kita kena terus berusaha memahami, mendalami tentang perkara ini. Ya? Maknanya mereka mengaku tentang Allah itu maha berkuasa, Allah buat langit, Allah buat bumi, Allah jadikan siang, jadikan malam, tumbuhkan pokok, hidupkan binatang, jadikan air, ya? Jadikan matahari memberikan cahaya. Itu maknanya Allah sebagai Rabb yang maha berkuasa. Bila kita mengakui keesaan Allah dari sudut ini, maknanya kita mentauhidkan Allah dalam aspek tauhid rububiyah. Dan tauhid uluhiyah ni maknanya mengakui kebenaran Allah lah satu-satunya yang layak kita sembah. Kita mengakui Allah dari sudut dia sebagai Rabb, maknanya kita mentauhidkan rububiyahnya. Kita mengakui Allah sebagai ilah, kita mentauhidkan dia dari segi uluhiyahnya. Allah sebagai Rabb, dia maha pencipta. Mencipta segala-galanya. Menghidupkan, mematikan. Jadikan orang sakit, jadi dia yang menyembuhkan. Ya? Dia yang memberikan rezeki. Dia yang mengurangkan rezeki. Dia yang mendatangkan ujian. Itu Allah sebagai Rabb. Jadi manusia yang tidak beriman kepada Allah pun bila disebut ini, mereka yakin, mereka tahu dan yakin tidak ada orang lain, tidak ada pihak siapa pun yang buat langit. Tidak ada siapa pun yang mampu mendatangkan bencana, banjir, taufan, puting beliung dan sebagainya. Kecuali Tuhan. Ini maknanya semua manusia mengakui. Tapi mereka selalunya ada masalah dari segi mentauhidkan Allah, dari segi Allah sebagai ilah. Tauhid uluhiyah tu ada masalah. Dah mengaku Allah Maha Berkuasa, tak nak tunduk pada Allah. Itu maknanya bertauhid dengan tauhid rububiyah tapi tidak
menerima tauhid uluhiyah. Tidak mentauhidkan Allah dari segi dia sebagai ilah. Dia ngaku Allah berkuasa tapi tak tunduk. Ini Allah templak dalam ayat ni. Tahu dah yang cipta langit, bumi ni tak ada orang lain dah. Tak ada pihak lain, tak ada siapa kecuali Allah. Tapi bila nak sembah yang lain. Nak taat kepada yang lain. Pilih jalan hidup lain. Bukan jalan hidup yang Allah SWT kemukakan kepada kita. Ini ayat ini. Ayat ini tadi 84 hingga 90 ni Allah menempelak manusia yang tidak menerima Allah sebagai ilah. Kita tengok keterangannya. Allah SWT menjelaskan kemahaesaannya, ketauhidannya tu. Dan dia kesendiriannya. Dia satu-satunya, tunggal. Dan kesendiriannya. Allah bukan saja satu, dia tunggal. Dia sendiri. Tidak ada cari perkongsian dengan sesiapa. Tidak kelahirannya tidak ada siapa yang melahirkan. Wujudannya tidak ada siapa yang melahirkan. Akhirnya tidak ada sesiapa yang selepas dia. Macam mana tu? Memang Allah macam itulah. Tidak ada sesuatu pun yang boleh sama macam Allah. Ya? Tidak ada awal, tidak ada akhir, tidak ada ibu bapa, tidak ada nenek moyang, tidak ada cucu-cucu keturunan, semua tak ada. Ya? Kuasanya tidak ada kongsi dengan siapa-siapa. Dia sendiri-sendiri, maha berkuasa. Ya? Dia Al-Hayyu Qayyum. Ya? Kita baca sifat 20 tu adalah ya? Asmaul Husna, Asmaul Husna yang 99 tu semuanya ada gambaran sifat Allah yang ini. Ya? Jadi Allah menjelaskan tentang sifatnya dalam ciptakan makhluknya, menggerakkan kehidupan mereka dan merajai alam raya. Bukan saja mencipta, menghidupkan, dia yang menggerakkan kehidupan itu bagi makan, bagi membesar, daripada biji kacang jadi toge, jadi pokok kacang, akhirnya kacang tu makan kepada orang manusia. Manusia itu bermula daripada dalam kandungan, mula daripada nutfah, alaqah, mudghah, kan, daripada air mani, kemudian jadi teruslah dalam pembentukan manusia itu. Semuanya, setiap perkembangan tu Allah SWT maha mengetahui. Allah yang mengatur. Daripada sebesar zarah sehinggalah kepada alam ini seluruhnya, Allah SWT maha mengetahui tentang kedudukannya, dia menggerakkan dan menghidupkannya. Dan merajai alam raya, menguasai. Allah Rabbul Alamin. Allah Rabbul Alamin, dia menguasai segala-galanya. Tidak ada suatu perkara sebesar zarah, sebesar habuk pun yang di luar kuasa, yang bukan dalam kuasa Allah. Semua perkara yang berlaku dalam kehidupan ini, yang wujud ini, yang wujud dahulu, wujud sekarang, wujud akan datang, dalam kehidupan seekor kuman, seekor semut, seekor lebah, seekor gajah, manusia yang sempurna, manusia yang cacat, manusia di kutub utara, di kutub selatan, di mana-mana sajalah, yang hidup dulu, yang dah mati dah, yang sedang mati hari ini, yang mati hari ini, yang mati besok, akhirnya semuanya dalam pengetahuan Allah. Allah tak apa? Tidak ada satu pun terkeluar daripada kekuasaan Allah. Semuanya Allah buat. Setitik kita tanda di buku dengan tanda pen kita, itu adalah dengan izin Allah, dengan kuasa Allah. Setitik air tumpah, itu semua dengan izin Allah. Sekali kita terlelap, itu semua dengan izin Allah. Kita sakit, kita sihat, semuanya dalam kuasa Allah SWT. Allah SWT dia maha berkuasa. Jadi kita adalah hamba yang sangat lemah lah. Ya? Penjelasan ini bertujuan menuntun mereka untuk sampai kepada sebuah keyakinan penuh bahawa tidak ada ilah yang berhak diibadahi, disembah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya, melainkan Dia, melainkan Allah. Tidak layak seorang makhluk beribadah kecuali hanya kepadanya. Dia Maha Esa, dia tidak ada sekutu baginya. Ini tentang uluhiyah rububiyah Allah. Oleh kerana itu dia berfirman kepada Rasulnya, Rasulullah SAW, untuk dikatakan kepada orang-orang musyrik yang menyekutukan Allah dengan lainnya, namun nurani terdalam mereka mengakui kerububiahan Allah. Maknanya
Dari segi rububiyah tu mereka mengaku tapi tak nak tunduk, tak nak tunduk sujud. Tak nak menerima Allah sebagai ilah. Ya. Walaupun mereka orang yang kafir tu kata mereka tidak beriman pada Allah. Mereka bukan beriman pada Tuhan Allah. Tetapi hakikatnya mereka meyakini Allah lah Tuhan yang maha berkuasa. Ya. Kita masuk dalam lift, terperangkap sama-sama dengan orang bukan Islam pun, mereka akan mengharap berdoa supaya Allah buka pintu. Kan? Supaya buka pintu. Hanyut di lautan. Pada masa itu, semua manusia walaupun tidak mengaku tidak beriman kepada Tuhan Allah, pada masa itu berdoa pada Allah. Mengaku Allah Maha Berkuasa. Walaupun mereka sembah patung, walaupun mereka menganggap Nabi Isa tu anak Tuhan, Uzair anak Tuhan, tetapi hakikatnya dari segi kekuasaan Allah yang mereka mengakui kekuasaan yang maha mutlak. Ya? Mungkin mereka tidak mengaku, tapi pada hakikatnya perbuatan mereka dalam fikiran mereka pengakuan itu ada. Mereka sebenarnya mengakui bahawasanya Allah tidak memiliki sekutu pada rububiyahnya. Maknanya Allah yang maha berkuasa. Namun meskipun demikian, mereka tetap saja menyebutkan Allah dengan yang lain dalam uluhiyah. Cuma sembah tu mereka sembah yang lain. Allah tak terima jugalah. Mengaku, lebih-lebih lagi mengaku, lepas tu menafikan. Menafikan tu maknanya tak nak tunduk sujud pada Allah. Tak nak mengaku uluhiyah Allah. Jadi Allah tak nak terima pengakuan mereka. Ya. Sama saja seperti yang tak mengaku kedua-dua. Tapi fitrah manusia tu mengaku rububiyah. Ya. Mereka tetap saja menyembah selain Allah meskipun mereka sedar bahawa sembahan-sembahan yang mereka sembah itu tidak mampu menciptakan manusia, tidak mampu menciptakan makhluk barang sedikit pun. Berhala-berhala itu tidak mampu memiliki sesuatu apapun dan tidak berdaya apa-apa. Mereka malah meyakini bahawa berhala-berhala itu dapat mendekatkan mereka kepada Rabb mereka dengan sedekat-dekatnya. Mereka berkata, "Ma na'buduhum illa liyaqrabuna ila Allahi zulfa." Kami tidak menyembah mereka melainkan berharap agar mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Surah Az-Zumar ayat 3. Ini maksudnya mereka nak menjadikan patung-patung itu sebagai perantara. Allah tak perlulah. Allah tak perlu. Nak dekat dengan Allah, dengan Tuhan, ayat Allah disebut, mereka nak menyembah Allah, apa-apa yang mereka sembah selain pada Allah itu hanya untuk mendekatkan mereka dengan Tuhan yang sebenar. Tak boleh. Allah tak perlu. Allah tak perlu kepada syarikat kecil, syarikat besar ke tak perlu. Ya? Jadi mereka tak faham tentang hakikat itu, jadi nak juga. Ini peranan syaitan lah. Peranan iblis syaitan. Nak menghasut manusia, mengelirukan, memperbodohkan manusia. Tak payah ada lagi perantara. Tapi dia nak juga perantara. Ya? Rasulullah, ayat-ayat Allah, ayat Al-Quran, kitab-kitab sebelumnya menjelaskan tentang hakikat Allah tu macam mana. Ya? Tidak perlu perantara. Mereka nak juga sembah anak lembu, ya? Sembah matahari, sembah batu. Ya? Menganggap bila tengok ada keistimewaan pada manusia tu, anggap Nabi Isa bila lahir tak ada ayah macam tu, mereka menganggap ini insan yang istimewa, layak jadi Tuhan. Ya? Uzair dia hafaz kitab Taurat. Kemudian dia nak Uzair ni di dalam surah Al-Baqarah ceritakan dia nak tengok tentang hakikat mati hidup semula tu macam mana. Akhirnya Allah matikan dia selama 100 tahun, lepas tu hidup balik. Zaman dululah kisah macam tu. Jadi dalam surah Al-Baqarah digambarkan. Jadi manusia bila tengok ada orang yang istimewa macam tu, dia nak anggap, nak puja. Akhirnya puja sampai jadi puja, jadi anggap itu Tuhan lah. Klimaksnya, kemuncak paling tinggi manusia bila dia puja makhluk, dia akan sampai tahap disembah. Mula akhirnya buat gambar je untuk kenang-kenangan. Akhirnya buat patung lah cantik sikit. Kan patungnya punya lukis. Lepas tu buat patung dimensi penuh. Simpan. Dah simpan, syaitan hasut. Nak buat apa simpan-simpan je. Bagilah sikit sumbangan kita kepada mereka atas jasa-jasa mereka.
dan buat patung, sembah pula. Mula puja-puja, agungkan, merasa kagum, akhirnya sembah. Begitulah kan pada bentuk perantara tu. Ini pada mempertuhankan makhluk yang tidak bernyawa. Kalau mempertuhankan makhluk yang bernyawa, macam-macam lagi lah. Binatang disembah, sesama manusia disembah. Sembah manusia itu tak sujud pada manusia, tapi taat kepada sesama manusia sampai tidak taat pada Allah. Taat kepada sesama manusia hinggalah kepada urusan yang Allah suruh ikut Allah, jangan ikut orang yang salah. Orang yang salah itu pun diagungkan, diikut, disembah. Itu maknanya jadikan manusia sebagai sembahan juga tu. Taghut, macam orang sembah Fir'aun. Kagum dengan Fir'aun, kaya, hebat, ada segala-galanya, mampu berikan segala-galanya kepada orang yang ikut dia. Dia sihat, tak pernah sakit. Akhirnya manusia sembah Fir'aun. Dan terhadap mereka yang berkeyakinan, ayat seterusnya, terhadap mereka yang berkeyakinan seperti itu, Allah memerintahkan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melontarkan sebuah pertanyaan, untuk menyoal mereka balik, iaitu qul limanil ardu wa man fiha. Allah ajarkan ayat ini kepada Rasulullah. Katakanlah Muhammad, milik siapakah bumi dan semua yang ada di dalamnya? Rasulullah tanya, Allah suruh Rasul tanya, Rasulullah SAW tanya. Maksudnya, siapakah pemilik bumi sekaligus yang menciptakannya? Bukankah dia telah menciptakan makhluk yang berada di dalamnya? Baik itu haiwan, tumbuhan, bubuhan dan semua jenis makhluk. In kuntum ta'lamun sayaquluna lillah. Jika kamu mengetahui, maksudnya soalan tadilah, sambung soalan tadi, jika kamu mengetahui, in kuntum ta'lamun, Allah suruh Rasulullah tanya begitu. Mereka pasti akan menjawab, sayaquluna lillah, mereka akan menjawab kepunyaan Allah. Maksudnya mereka pun akan mengaku dengan jujur kepadamu bahawa bumi beserta isinya ini milik Allah yang Maha Esa. Tidak ada sekutu baginya. Jika jawapannya demikian, qul afala tazakkarun. Allah kata, qul afala tazakkarun. Maka apakah kamu tidak berfikir? Katakanlah, apakah kamu tidak berfikir? Maksudnya, apakah kamu tidak berfikir bahawa tidaklah pantas, tidaklah sewajarnya melakukan peribadatan kecuali hanya kepada Sang Pencipta, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, dan Sang Pemberi rezeki, Ar-Razzaq, Al-Khaliq, Ar-Razzaq, memberi rezeki, bukan kepada yang lain. Jadi maknanya Allah tanya ni, Allah tengok, kan? Allah suruh tengok, kemudian tak fikir ke? Kan? Bila dah kita yakin, apa patut kita buat? Sembah hanya pada Allah. Terima rezeki daripada Allah, bersyukur pada Allah SWT. Terima rezeki kemudian diuji, kita anggap itu ujian daripada Allah. Itu tanda maknanya kita beriman, kita yakin Allah adalah Rabb dan dia adalah ilah. Selanjutnya Allah berfirman, qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil azim. Katakanlah, siapakah yang memiliki langit yang 7 dan yang memiliki arsy yang besar? Maksudnya, siapa yang menciptakan alam alawi, makhluk yang berada di atas. Alam yang tinggi lah, alawi ni tinggi. Alam samawat, alam yang tinggi, alam di atas lah. Berikut semua isinya, baik itu bintang-gemintang, bintang-gemintang bahasa Indonesia. Bintang-bintang yang bercahaya atau para malaikat yang selalu mematuhi Allah dan berada di seluruh arah langit. Siapa pula yang memiliki aras yang agung, makhluk yang menjadi atap dari seluruh ciptaan Allah. Jadi kita tengok langit semuanya, siapa yang buat tu? Aras yang agung. Aras, kita tak tahu aras tu bentuknya macam mana, tapi Allah sebut aras. Aras tu tempat yang paling tinggi adalah aras. Tak tahulah macam mana. Langit yang 7 lapis tu, lapis pertama pun kita tak tahu macam mana. Awan tu pun kita nampak ketul-ketul macam ais kan, tapi tak tahulah hakikat macam mana. Itu baru awan, belum langit. Di mana tak tahu hujungnya. Jadi siapalah yang buat? Allah SWT yang Maha Pencipta. Kita yakin Allah Maha Pencipta. Ada kewajipan kita, ada tanggungjawab kita, dan ada hak Allah di situ. Yang perlu kita yakini, yang perlu kita taati, yang perlu kita lunaskan kewajipannya. Karenanya pada ayat ini Allah berfirman, Rabbul Arsyil Azim.
yang dia Rabb, dia yang memiliki arasy yang besar. Al-Azim artinya Al-Kabir, besar. Sedangkan pada akhir surah ini Allah berfirman, Rabbul Arsyil Karim, yang memiliki arasy yang mulia. Arasy itu besar, mulia. Maksudnya arasy yang sangat bagus dan yang menawan. Ini maknanya ada makhluk, ada kejadian Allah yang hebat di sana. Dengan demikian arasy memiliki sifat gabungan. Yang mulia, yang besar, yang hebat, yang mulia. Dengan demikian arasy memiliki sifat gabungan. Padanya berpadu keagungan dari sisi luas dan tinggi. Benda yang paling tinggi, yang paling hebat. Sekaligus keelokan rupanya. Oleh sebab itu, pantas bila ada pendapat pantas itu maknanya sewajarnya lah. Bila ada pendapat yang mengatakan bahawa arasy terbuat dari intan yang kot berwarna merah, Ibnu Mas'ud berkata, sebab kalian tidak pernah mengalami putaran siang dan malam. Cahaya arasy berasal daripada cahaya wajahnya. Nah, kita tak tahu hakikat arasy tu macam mana. Ada pendapat kata daripada intan yakut berwarna merah, kita tak tahu, Allah tak sebut. Allah sebut arasy tu di atas, makhluknya di atas. Penciptaan Allah, arasy penciptaan. Allah yang cipta arasy. Hakikat arasy ni dia sebut hebat, tapi kita tak tahu hakikatnya macam mana. Banyak lagi benda lain kita tak tahu pun, kan? Kuman corona pun kita tak tahu, kan? Macam mana? Kita lukis saja gambar macam buah rambutan, buah pulasan tu. Tapi hakikat dia tak tahulah macam mana, kan? Mungkin nampak dengan mikroskop boleh nampak macam tu. Arasy ni apa lagi lah. Allah cerita, kita bayang sendiri tu tak dapat nak elak lah. Tapi hakikat yang terbayang, apa saja yang kita terbayang tu sebenarnya tak betul lah. Bila benda tu Allah SWT masih rahsiakan daripada kita. Dan Allah berfirman, sayaquluna lillahi qul afala tattaqun. Maknanya mereka akan menjawab kepunyaan Allah, katakanlah, maka apakah kamu tidak bertakwa? Dah tahu Allah yang menciptakan segala itu, hebatnya Allah Ta'ala, kenapa kita tak takut takwa pada Allah? Kenapa kamu tak takut tidak bertakwa pada Allah? Allah tanya. Allah suruh Rasulullah tanya dengan ayat Quran, ayat-ayat yang dia sebutlah. Maksudnya jika kalian mengakui bahawa dia adalah Rabb, pencipta, pengatur, 7 lapis langit dan Rabb yang memiliki arasy yang agung, mengapa kalian tidak memiliki perasaan takut akan siksanya dan cemas akan azabnya di saat kalian mempersekutukannya dan menyembah kepada yang lain? Ya Allah, soal balik. Kalau dah tahu tidak ada siapa pun yang layak seperti Allah, yang selayak Allah, kenapa masih ada yang menyembah selain daripadanya? Kenapa? Kenapa orang tidak mahu beriman? Tak mahu beriman. Kalau kita tanya akan adalah jawapan-jawapan. Sebenarnya jawapan-jawapan mereka tu ada jawapan. Jawapan mereka yang merupakan persoalan balik, persoalan tanya balik itu, Allah ada je jawapan daripada Allah dalam kitab Allah. Selanjutnya Allah berfirman, Qul man biyadihi malakutu kulli syai'. Katakanlah, siapakah yang di tangannya berada kekuasaan atas segala sesuatu, yakni di tangannya tu, maksud di tangannya sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Tangan Allah lah berada kekuasaan atas segala sesuatu. Di tangannya, kul man biyadihi malakut. Katakanlah, siapakah yang di tangannya berada. Di tangannya tu tangan Allah lah, maksud tangan Allah, kuasa Allah. Siapakah yang di tangannya berada kekuasaan atas segala sesuatu, yakni di tangannya itu ada kekuasaan Allah lah. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha. Tidak ada satu pun makhluk bergerak, bernyawa, melainkan dialah yang memegang ubun-ubunnya, menguasainya. Semua dalam Allah yang menguasainya. Tidak ada satu sebesar hama, sebesar kuman pun makhluk yang terkeluar daripada kekuasaan Allah. Ini surah Hud ayat 56. Rasulullah SAW sendiri dalam konteks ayat di atas sering mengatakan ungkapan la wallazi nafsi biyadik, tidak, demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Maknanya tidak tu maksud tidak ada sesuatu yang lain selain pada Allah. Dan apabila ingin menguatkan sumpahnya, beliau mengatakan la wa muqallibal qulub, tidak, demi zat yang membolak-balikkan hati manusia.
Tidak tu maksudnya tidak ada selain daripada Allah. Ya, Allah lah zat yang membolak-balikkan. Satu-satunya zat yang bolak-balikkan hati manusia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala lah zat yang maha pencipta, maha memiliki dan maha pengatur. Wa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Dia melindungi dan tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya jika kamu mengetahui. Ya, Allah Maha Pelindung. Kalau dia nak turunkan azab, hanya dia sahaja yang dapat melindungi manusia daripada azabnya. Ya. Sikit lagi dah baca. Pukul berapa dah? Pukul berapa dah, Linda? Dah Dua. lebih mas. Ya? Dua. Jadi saya baca laju lah ya, nak habiskan akad ni, akad muka surat 92. Dahulu orang Arab memiliki kebiasaan jika seseorang di antara mereka berpangkat sebagai tuan mereka, lalu ia memberikan perlindungan kepada seseorang. Maka seorang yang berada di dalam perlindungannya itu tidak dijaga. Dan orang yang derajatnya berada di bawahnya, dia tidak boleh memberikan perlindungan kepadanya supaya tidak melancangi perintahnya. Maksudnya, orang Arab dulu ni, walaupun dia tak ada kuasa, tak mampu nak jaga orang bawah dia, egonya tetap ada. Kesombongannya itu menyebabkan dia tak nak orang lain tolong. Ya? Itu manusia kalau ada kuasa, kalau dia ada jadi orang hebat, dia bersikap macam tu. Pantang bagi dia, egonya itu tercabar. Dia tak boleh tolong, orang lain tak usah tolong. Biarlah hamba dia, pekerja dia tu, dia tanggung sendiri. Tak mampu, bukan masalah dia. Dia tetap dengan egonya. Kerananya dia berfirman, dia itu maksud Allah lah, bahwa yujiru wa la yujaru alaih. Dia melindungi dan tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya. Allah tak macam tu. Allah Maha memberi perlindungan. Yakni dialah sang penguasa yang maha agung, tidak ada yang lebih agung darinya. Dia memiliki hak penciptaan dan hak perintah. Tidak ada yang dapat menolak ketetapannya. Tidak ada yang mampu melarang kehendaknya dan tidak ada yang bisa menyalahi ketentuannya. Tidak ada yang mampu menyalahi ketentuannya. Apa yang dia kehendaki pasti terwujud dan segala yang tidak dia kehendaki pasti tidak akan wujud. Allah tentukan, Allah nak beri rezeki, tak ada siapa boleh halang. Allah nak turunkan apa? Allah nak halang, tidak ada siapa yang boleh menyuruh. Kan? Ni ada doa kan? Berkaitan dengan itu Allah berfirman, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Dia tidak ditanya tentang apa yang diperbuatnya dan mereka lah yang akan ditanya. Allah SWT Maha Kuasa, tak ada siapa yang berhak nak tanya Allah. Surah Al-Anbiya ayat 23. Maksudnya Allah tidak ditanya tentang apa yang dia kerjakan sebabkan dia Maha Agung, Maha Besar, Maha Masai, Maha Maksa, Maha Bijaksana, Maha Adil. Namun seluruh makhluk bersyahid akan diminta bertanggungjawab atas perbuatan yang mereka lakukan. Berbeza manusia kan? Allah lah yang akan tanyanya. Sebagaimana firman-Nya, فَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Maka demi Rabb-Nya, kami pasti akan mempertanyai mereka semua tentang apa yang telah mereka kerjakan dahulu. Ini akhirnya begitulah. Akhirnya beginilah. Allah suruh kita ikut taat pada dia, kita yakin, kita beriman, akhirnya dia akan tanya balik. Sampai masa Allah akan soal balik kita tentang keimanan kita, keyakinan kita padanya. Dan Allah berfirman, sayaquluna lillah, mereka akan menjawab kemuliaan Allah. Maksudnya mereka akan mengakui bahawa sang penguasa yang agung yang dapat melindungi makhluknya dan tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya adalah Allah yang Maha Esa. Tidak ada sekutu baginya. Qul fa anna tusharun. Katakanlah, kalau demikian, maka dari jalan manakah kamu ditipu? Maknanya, bagaimana mungkin akal kalian menjadi hilang di saat kalian menyembah sembahan lain bersamanya. Padahal kalian mengakui bahawa semuanya milik Allah. Maknanya orang yang tidak mahu beriman setelah mengetahui itu orang yang tertipu. Allah kata, macam manalah kamu boleh tertipu? Macam tu. Selanjutnya Allah berfirman, bal atainahum bil haqq. Sebenarnya kami telah membawa kebenaran kepada mereka. Kebenaran tersebut adalah seruan bahawa tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar kecuali Allah. Dan kami telah menegakkan dalil-dalil yang sahih dan meyakinkan atas seruan tersebut. Fa innahum lakadzibun. Dan dengan sebab mereka menyembah kepada selain Allah. Dan sesungguhnya mereka benar-benar orang-orang yang berdusta. Allah dah bagi peringatan macam-macam ayat Allah peringatan kan.
Dusta dengan sebab mereka menyembah kepada selain Allah. Padahal mereka tidak memiliki dalil yang membenarkan keyakinan mereka. Maknanya mereka tak ada dalil pun. Kenapa nak sembah pokok? Kenapa nak sembah manusia? Kenapa sembah patung? Kan? Sebagaimana firman-Nya di akhir surah ini, وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Dan barang siapa menyembah ilah yang lain di samping Allah, padahal tidak ada suatu dalil pun baginya tentang itu, maka sesungguhnya perhitungannya di sisi Rabb-Nya. Sesungguhnya orang-orang kafir itu tidak beruntung. Surah Al-Mu'minun ayat 117. Jadi orang-orang musyrik melakukan ritual sesembahan ini tanpa berlandaskan dalil yang benar. Hal ini menjerumuskan mereka kepada kesesatan dan kebodohan yang setiap saat menyelimuti mereka. Mereka melakukan sembahan terhadap sebab berhala semata-mata kerana mengikuti tradisi nenek moyang mereka yang bodoh. Sebut bodoh ni, mereka kasih sebut bodoh tu. Maknanya itulah kataannya, kan? Yang sesuai. Ulama sebut begitulah. Sebagaimana firman Allah Ta'ala tentang mereka, bahawa mereka berkata, Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Sesungguhnya kami mendapati bapa kami menganut suatu agama. Dan sesungguhnya kami orang yang mendapat petunjuk dengan mengikuti jejak mereka. Surah Az-Zuhruf ayat 22. Mereka tidak nak mau beriman kerana nak ikut datuk nenek moyang. Cerdik tapi tak bodoh juga. Kan? Maknanya itulah Allah SWT terangkan tentang kita hakikat dirinya, siapa dia dan siapa kita. Apa yang disebut, apa yang diajarkan, apa dia diturunkan kepada kita melalui lidah Rasulnya itu adalah untuk kita ikut, kita taat, kita jadikan panduan. Allah suruh kita sembah dia ada sebabnya. Dan dia suruh sembah dia tu, dia turunkan, dia bentangkan kepada kita peraturan cara-caranya yang cukup sempurna. Kita tak payah cari lagi benda yang akal tak mampu fikir. Yang akal mampu fikir Allah tak terang banyak. Allah tak suruh kita, Allah tak sebut dalam Al-Quran cara nak masak nasi, cara kan resipi tu tak ada semua. Sebab Allah tahu manusia boleh buat, kreatif, akal manusia tahu je nanti nak buat. Kasih sayang macam mana nak sayang anak pun Allah tak ajar. Sebab Allah SWT memberikan fitrah itu nanti akan jadikan manusia tahu, pandai. Jadi Allah sebut benda yang kita tak tahu. Bila tak tahu manusia selalu tersesat. Panduan dah ada. Wallahu a'lam. Itulah tentang apa ayat yang tadilah sampai ayat 90 ya. Okey, insya-Allah kita sambung nantilah. Saya dah lewat. Ada apa-apa tak? Harap dapatlah kan? Akidah ni kita akan ulang-ulang banyak kali. Tentang tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah semua ni, itu asas sebenarnya kepada keimanan. Ya, asas. Kalau benda tu tak kalau tak settle masalah akidah, menyebabkan timbul masalah lain. Ya, masalah lain. Masalah tak patuh syariat, saat nak solat, minum arak, berjudi semua tu. Ya? Okey. Jadi itulah kita akhiri hari ini. Apa kita punya pertemuan. Dan saya mohon maaf lah kalau ada apa-apa tak jelas ke kan. Lain kali kalau ada kesempatan bolehlah tanya. Ataupun baca buku. Semua balik baca lah kalau ada kitab kan. Kita baca kitab ni sebab kadang rasa nak tinggal rasa macam ni pula kan. Jadi rasa macam ada benda penting pula. Itulah. Jadi untuk akhirnya kita akhirilah hari ini dengan doa dan tasbih kafarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan hamidan hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilm wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa rahmatan 'inda al-maut.
اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من الفسوق والعصيان والنفاق. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجزم. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجزم من سيء الأسقام. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustazah. Hai.